Jeez. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada para pelajar yang sudi menonton video ini. Semoga ia dapat membantu meningkatkan persediaan anak-anak dalam menghadapi peperiksaan SPM tahun ini. Insya-Allah. Pada kali ini, saya akan fokus kepada empat perkara. Yaitu yang pertama kita akan lihat konten sejarah menengah atas isi kandungan sejarah tingkatan 4 dan tingkatan 5 Kemudian kita akan lihat bentuk peperiksaan SPM mulai tahun 2021. Ini era KSSM. Kemudian, 8 aspek yang mesti pelajar kuasai untuk memperoleh kejayaan yang cemerlang, mendapat keputusan yang baik dalam peperiksaan SPM. Dan yang keempat, akan lihat kaedah menjawab soalan KBKK dan juga soalan kebat. Sebelum itu, inilah dia kelemahan pelajar bagi mata pelajaran sejarah yang dapat cikgu lihat, dapat cikgu kesan. Yang pertama, tidak mengulang kaji secara konsisten. Kedua, kurang membuat latihan. Dan yang ketiga, tidak menguasai tema dan tajuk soalan yang dikemukakan serta tidak mengetahui teknik menjawab soalan dengan betul. Ini empat. Dan ada satu lagi mengulang kaji tajuk-tajuk pelajaran, tajuk-tajuk yang dituding sahaja dan yang disukai sahaja. Okey, dituding ni maksudnya tajuk-tajuk yang ditarget. Ha, the spot soalan ni, spot soalan, soalan target. Ini menyebabkan pelajar gagal menjawab soalan dengan baik kerana sejarah itu mempunyai kesinambungan peristiwanya. Ia ditulis secara tematik dan juga kronologi Kegagalan pelajar menguasai sesuatu tajuk Dia mem boleh mempengaruhi pemahaman pelajar terhadap tajuk-tajuk yang seterusnya Okey, bab, bab awal kalau tak faham, bab akhir dia akan mengganggu pemahaman pelajar Okey, Kita lihat dulu eh. ha, Ini dia sejarah menengah atas Ini buku teks yang tempat Tema pembinaan negara Dan tingkatan 5 temanya Malaysia dan masa depan ok, ini secara terperinci bagi tengah tempat yang 10 bab itu ada 3 tajuk 10 bab, 3 tajuk iaitu bab 1 dan bab 2 tajuk nasionalisme di Malaysia sebelum Perang Dunia Kedua ok manakala tajuk kedua iaitu tajuk ke-10 dalam sukatan pelajaran Perjuangan rakyat ke arah kemerdekaan Ini mencakupi bab 3, 4, 5 dan 6 Ada 4 bab di situ Dan 4 bab lagi 7, bab 7, bab 8, bab 9 dan bab 10 Ini berkait dengan tajuk ke-11 Iaitu kemerdekaan persekutuan tanah Melayu Okey, nampak banyak eh 10 bab Tapi sebenarnya dia berkisar tentang 3 tajuk penting Iaitu yang pertama nasionalisme di Malaysia sebelum Perang Dunia Kedua, dan kemudian perjuangan rakyat untuk perjuangan ke arah kemerdekaan dan yang ketiga kemerdekaan Persekutuan pers Tanah Melayu tahun 1957 jadi ada tiga je jadi pelajar jangan rasa gundah jangan rasa takut jangan rasa risau eh okey dan kemudian di tangga 5 temanya Malaysia dan masa depan ada empat tajuk di situ iaitu tajuk ke-12 bab 1 sampai bab 4 tajuknya pengukuhan kedaulatan negara bagaimana Malaysia yang sudah merdeka menjadi sebuah negara yang berdaulat ha, ini kita belajar tentang uh, belajar tentang pelembagaan uh, senarai persetujuan dan sebagainya kemudian bab 5 dan 6 itu tajuk ke-13 iaitu pembentukan Malaysia bagaimana pembentukan Malaysia terbentuk gabungan Sarawak Sabah Persekutuan Tanah Melayu dan juga Singapura Kemudian bab tujuh dan bab lapan itu tajuk ke empat belas iaitu kemakmuran negara. Okay, ini cerita selepas mereka selepas terbentuk Malaysia. Dan yang terakhir tajuk lima belas itu Malaysia di persada dunia. Ini bab sembilan dan bab sepuluh. Jadi ada tiga tajuk tengah empat dan empat tajuk di tengah lima. Yang ah, ini pelajar kena, apa, kena faham, kena lihat betul-betul. Kerana soalan-soalan untuk kertas 2 Biasanya dilihat berdasarkan kepada tajuk-tajuk yang ada ini Okey ada 7 tajuk Soalan ada 9 eh? ha, Itu kita lihat nanti Okey Kita lihat dulu bentuk soalan Okey Era KSSM ada 2 kertas saja. Kertas 3 dah tak ada eh Okey, kertas satu soalan objektif 40 soalan, masa menjawab 1 jam. Satu soalan satu markah. Kertas dua Soalan struktur ataupun respon terhad empat soalan wajib jawab semua dan kemudian soalan respon terbuka atau soalan isi lima soalan jawab tiga saja masa yang diperuntukkan dua jam tiga puluh minit okey ada dua kertas bagaimana pengiraannya okey kita lihat Ah ha, ini pengiraannya. Kertas satu, markah kertas satu yang 40 tadi, campur dengan kertas dua yang 100 markah. Ah ha, darab 100, bagilah 140, ada apa -apa ha, dapat berapa markah. mudah saja kiranya. Maknanya, kalau kita lihat pengiraan ini, maknanya satu markah itu sangat penting. Eh, kertas satu dan kertas dua, dia tak ada wajaran. Setiap markah itu penting. Jadi, pelajar kena betul-betul. Eh, jangan bazirkan masa Jangan bazirkan soalan kena jawab betul-betul. Setiap soalan itu jawab bersungguh-sungguh dengan membuat persediaan. Ha, kalau main bola kena berlatih. Kalau peperiksaan akademik ni kena kena belajar bersungguh-sungguh, banyak buat latihan supaya kita siap siaga untuk mendepani soalan peperiksaan yang akan jawab. Okey. Untuk kertas 1 secara ringkas, ni nisbah soalan 5 3 2, 5 mudah, 3 sederhana dan 2 susah. Maknanya kalau 40 soalan 20 soalan mudah Mudah 12 sederhana dan 8 sukar 8 ni susah lah maksudnya Okey ni. Tapi ini kalau pelajar buat Persediaan Baca ulang kaji Kalau pelajar tak buat ulang kaji 40 soalan tu semua susah Betul? Ha, okay. Kertas satu tadi Ini menguji penguasaan pelajar terhadap isi kandungan pelajaran jadi untuk menghadapinya Pelajar kena buat Latihan Sentiasa buat latihan Seberapa banyak soalan yang boleh Okey, ni sebahagian yang saya dah sebut Dan 40 soalan ni Jawab semua Satu markah Satu soalan, satu markah Yang betul eh Okey Kertas dua Seperti yang disebut tadi Ada soalan subjektif Ada dua bahagian Bahagian A dan bahagian B Bahagian A Struktur atau respon terhad 4 soalan 2 tingkatan 4 2 soalan tingkatan 5 jawab semua tak ada pilihan manakala bahagian B ada 5 soalan respon terbuka atau soalan isi 5 soalan soalan tingga, uh, tajuk tingkatan 4 dan tajuk tingkatan 5 jawab 3 uh, mungkin dua soalan tingkatan 4, tiga soalan tingkatan 5 atau tiga soalan tingkatan empat uh, dua soalan tingkatan lima Okey Tapi Dia di mana? Di tingkatan empat Tajuk-tajuk tingkatan empat Dan tingkatan lima Okey Jangan risau Cukup eh Okey itu tentang perperiksaan Sekarang kita nak lihat Apa persediaan kita Apa persediaan pelajar Untuk menjawab soalan-soalan Okey Di sini saya kemukakan Lapan aspek yang pelajar perlu kuasai Untuk Dapat menjawab soalan dengan baik Okey, yang pertama, pelajar perlu kuasai kronologi. Okey, kronologi peristiwa. Kemudian yang kedua, istilah tokoh. Ketiga, keempat peristiwa, peristiwa sejarah. Kelima, pertubuhan. Keenam, perjanjian-perjanjian, banyak perjanjian dalam buku sejarah. Kemudian nilai-nilai murni, ini uh, mungkin dalam bentuk pengajaran dan sebagainya Kemudian kehendak kat, ataupun ketu, kata tugas dalam setiap soalan ha, Ini pelajar kena faham juga apa kata tugas soalan Supaya bu, pelajar boleh menjawab soalan dengan baik Berdasarkan kehendak soalan Okey, kita lihat yang pertama dulu Aspek kronologi ataupun ruang masa sejarah Okey Kronologi ini tempoh masa atau periodasi Ataupun perzamanan dalam sejarah Okey Uh, saya lihat kronologi ni ada dua. Yang pertama kronologi buku teks. Ini ah, pelajar perlu kuasai kronologi buku teks. maksudnya bila pelajar belajar, kan buat ulang kaji, tengok bab satu pelajar belajar apa, bab dua belajar apa, bab tiga belajar apa. Itu satu dari kronologi buku teks. Dan satu lagi ialah kronologi peristiwa. Pelajar belajar banyak peristiwa, kena tahu kronologinya. Okey, untuk yang KSSM ni silabus KSSM tak ada masalah sangat sebab Buku teks tu memang sudah disusun mengikut tema dia dan mengikut kronologi. Dia tak tak jauh beza. Okey. Kita lihat kronologi buku teks tadi saya dah tunjuk. Okey, ada 20 bab, 10 bab tingkatan 4, 10 bab tingkatan 5. Ah ni kena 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 tengok. Okey, maknanya untuk soalan uh, kertas 1, soalan 1 tu mesti tingkatan 4 bab 1. Betul? Ada 10 bab, maka Soalan 40 maksudnya 20 soalan tingkat 4, 20 soalan tingkat 5. Ah ha, itulah dia punya kes, apa? Nak mudah kira lah nak mudah tengok eh. Okey, tapi tak semestinya begitu. Mungkin soalan tingkat 4 mungkin ada 18 atau 19, soalan tingkat 5 mungkin ada 21 atau 20. Ha, itu terpulanglah kepada kepada pegawai yang menyediakan soalan. Kan? Ha, kepada lembaga pihak lembaga perpesan yang menyediakan soalan. Okey, ha, tapi kita lihat begitulah seimbang. Okey, supaya pelajar ni bila belajar dia seimbang. Tingkatan 4 50%, tingkatan 5 50%. Okey, ha, jangan beri pemberatan mana-mana. Tingkatan tingkatan eh, sama ada tingkatan 4 ataupun tingkatan 5. Beri sama pemberatan dia. Okey. Kalau begitu, soalan 21 tingkatan 5. Ha, kita andaikan begitu. Eh, supaya pelajar pelajar mudah membuat persediaan. Okey. Itu kronologi buku teks. Ha, ia membantu. Contohnya bila pelajar nak jawab soalan, soalan 21. Sebelum pelajar jawab Pelajar dah tahu dah Kalau soalan 20 ni Bab 10 Tengah tempat Cerita pasal merdeka Sebelum jawab Dah, dah ada kat sini ha, Ni soalan 21 ni Soalan Tengah 5 Cerita tentang kedaulatan ha, Dah ada sini Dah ada frame dia ha, Terus baca soalan Jadi ha, dah mudah sikit Okay Dah dapat gambaran dia Okay Ha, ni ya tajuk-tajuk tingkatan apa Tingkatan 4 Tiga tajuk yang saya sebut tadi Ni cerita dia Okey Nah, jurnalisme, warisan negara bangsa, perjuangan rakyat ke arah kemerdekaan, ha, kena tengok ni, kena tahu. Tak apa, tak payah hafal, faham je, tengok. Dia juga membantu pelajar ketika menjawab soalan apa? Soalan struktur dan esei. Ha, soalan struktur ataupun respon terhad ni kertas 2 bahagian A ni ada empat soalan. So soalan 1, soalan 2 tentulah tingkatan 4. Betul? Ha, maknanya kalau soalan tingkatan 4, okey kita lihat tadi eh. Ha, ada tiga tajuk kan? Tiga tajuk. Okey. Mungkin ha, uh, apa? Mungkin soalan 1, mungkin apa? Bab awal. Dan soalan 2, bab seterusnya. Macam tu. Okey. Ha, soalan 3 tingkatan 5. Ha, bab awal atau tengah sampai tengah lah. Kemudian soalan 4, soalan 4, bab ha, tengah tu akhir. Ikut tajuk tadi. Ha, jadi dengan itu Belajar Tak apa tak uh, Dah mudah sikit Nak jawab soalan Sebab dah tahu dah Apa yang pelajar belajar belajar Okay Kaitkan dengan Dengan bentuk soalan tadi Okay Itu Itu kronologi buku teks Kronologi PCW bagaimana Okay, okay Awak black Tengah-tengah lima Tengah-tengah empat lima ni Belajar banyak PCW sejarah Okay Pelajar mesti tahu uh, Kronologi PCW Okay Kalau tak tahu Nanti dia mempengaruhi Uh, cara pelajar menjawab soalan dan juga cara pemahaman pelajar bila melihat soalan. Okey, mutakhir ini dilihat ada soalan-soalan uh, ada kalanya dia menguji pelajar tanpa menyebutkan peristiwa apa. Tapi dia beri tempoh masa secara tidak khusus. Ha, ini contoh dia eh. Ha, contoh dia uh, selepas perang dunia kedua. Ha, mana pelajar kena tahu selepas perang dunia kedua tu bila? apa cerita selepas perang dunia kedua ataupun selepas zaman pendudukan Jepun selepas zaman pendudukan Jepun apa berlaku kena tahu okey kalau pelajar tak faham tak tahu kronologi PCW ni selepas Jepun apa Mana kena tahu selepas Jepun BMA British Military Administration betul kemudian cadangan Malayan Union kemudian Persekutuan Tanah Melayu ha kena tahu macam tu sampailah merdeka Malaysia macam tu kena tahu PCW tu kalau tak tahu nanti Pelajar akan salah menjawab soalan Salah mentafsir soalan dan salah memberi isi Jawapan dalam peperiksaan Itu penting peristiwa okay. ha, nak, nak ni eh, contoh Dalam sejarah kita 4, kita 5 Ini ah, beberapa peristiwa, eh, kronologi peristiwa sejarah Okey, Tengok abad pertama Kerajaan Funan Okey. Kemudian Kesultanan Melaka Abad ke-15 1400 ke atas 140, kan Kemudian revolusi Perancis Kemudian pemulihan Meiji Ini ah, ikut susunan ni eh. Okey, kemudian kesatuan Melayu Muda, bom atom memusnahkan Nagasaki Hiroshima, sistem ahli kemerdekaan, pembentuk kemesyuar apa pengisytiharan wuku negara ah ha, ni. Dia punya, dia punya kronologi dia. Beberapa contoh kronologi. Banyak lagi PCW yang saya tak masukkan tapi ini contoh. Maknanya pelajar kena faham tu. Kalau sebut uh, Melayan Union dekat mana? Adakah Melayan Union selepas sistem Ali? Ah ha pelajar kena tahu. Okey. Kemudian adakah uh, contoh suruhan jaya uh, kemerdekaan, perlembagaan kemerdekaan bila? Adakah sebelum sistem Ali? Ha. Surang jaya kobot bila? Ha. jadi itu pelajar kena tahu peristiwa-peristiwa. Ya, yeah. jadi bila pelajar mem, uh, membuat ulang kaji pelajaran, membuat latihan, pelajar kena lihat itu. Ya, yeah, perkara-perkara itu. Okey. Itu yang pertama, kronologi. Yang kedua ialah istilah. Dalam sejarah banyak istilah yang dikemukakan Pelajar kena faham maksud dan konsep istilah eh? Kena tahu makna okay? Maksud setiap istilah Kerana dalam peperiksaan dia ada dua bentuk soalan Tentang istilah Satu soalan secara langsung Dan satu lagi soalan secara tidak langsung okay, Kita lihat contoh eh? Nah, ini soalan secara tidak langsung Okey, contoh. Apakah elemen yang mengukuhkan sistem persekutuan di negara kita? Maksudnya, maknanya pelajar kena faham apa maksud persekutuan. Okey, kalau tak faham tak boleh jawab soalan. Okey, apa dia persekutuan? Penyatuan beberapa buah negeri membentuk satu negara bersekutu. Ada kerajaan persekutuan, ada kerajaan negeri. Ada pembagian kuasa dalam pentadbiran. Kerajaan negeri ada kuasa, kerajaan persekutuan pun ada kuasa apa apa elemen dia apa perkara elemen yang boleh mengukuhkan sistem persekutuan tadi yang awak dah faham konsep dia tadi maksud dia tadi ha. Okay, kalau soalan ini apa jawapannya amalan demokrasi kebijaksanaan pemerintah undang-undang yang ketat keluhuran perlembagaan dijunjung ok jawapannya undang-undang sebab dalam undang-undang dinyatakan secara jelas apa kuasa kerajaan persekutuan apa kuasa kerajaan negeri Okey kemudian kita lihat soalan secara langsung kemerdekaan apakah maksud kemerdekaan ha, direct soalan dia apakah maksud kemerdekaan okey empat markah kemerdekaan tu apa ha, bebas daripada sembarang cekaman bebas menentukan pemerintahan bebas menentukan hala tuju negara yang berdaulat dan mempunyai kuasa tertinggi ha tu bebas tengok tangan saya eh Bebas daripada cengkaman Bebas membentuk pemerintahan Bebas hala tuju Negara yang berdaulat Mempunyai kuasa tertinggi Ok Itu nah, tu Empat markah Maknanya soalan terus menyatakan Tentang apa? Maksud kemerdekaan Kemudian ini, ini konsep yang pelajar perlu faham Perang, Perang Sarap Apa dia Perang Sarap? Ha, jadi sambil-sambil pelajaran ini kita PPK kan. Okey. Supaya apa yang contoh-contoh yang saya beri ni dapat pelajar apa? Pelajar ingat dan dapat membantu meningkatkan kesihatan pelajar lah. Okey. Kalau sebut perang saraf ni tajuk apa? Tanya tempat. Zaman komunis. ini ha, satu langkah untuk menghapuskan ancaman komunis. Ha, untuk memenangi hati dan fikiran rakyat. Ha, eh. Kerajaan British pada masa itu tak nak lagi dah terlalu bergantung kepada kekuatan senjata eh perang jadi kena secara apa secara dalaman menangi hati fikiran rakyat supaya dia benci komunis itu lawatan sejarat Templar yang dilantik di tanah sejaya di tanah Melayu dia lawat ke kampung-kampung lawat uh, apa uh, rakyat bawahan supaya apa ha, berbaik-baik dengan dia supaya rakyat ni benci komunis kemudian syarat kewarganegaraan ini nak ambil hati eh, orang orang Cina supaya dia rasa ini tanah tumpah dia diberi kerakyatan jadi dia tak lah menyokong komunis. Kemudian diadakan pilihan raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur eh supaya rakyat sedar oh rakyat diberi peluang untuk memilih pemimpin sendiri. Kemudian disediakan hadiah wang tunai kepada sesiapa yang boleh menangkap pemimpin komunis. Dan diwujudkan kawasan hitam dan kawasan putih. Ah, ha ni mengubah minda. Oh ini kawasan hitam. Oh ikut tak nak oh, Tak nak bahaya. Ini kawasan putih. Okey bersih boleh macam tu. Okey? Ini peran saraf dan eh okey. Kemudian aspek yang ketiga, yang pertama kronologi, yang kedua uh, istilah, yang ketiga tokoh. Dalam buku teks sejarah kita 4 5 banyak tokoh. Pelajar perlu kaji kepimpinannya, ketokohan, kejayaan dan sumbangan tokoh-tokoh yang ada. Walaupun banyak eh, tapi pelajar kena faham. Kena pandai kelompokkan dia, kelaskan dia, eh mengetahui penzamanan setiap tokoh. Nah, kalau sebut Datuk Maharaja Lela, Uh, Datuk apa uh, Tok Janggut Datuk Bahaman ni ah, Ini perzamanan dia apa? Zaman melawan politik Macam itulah Okey Kena tahu perzamanannya Kemudian kita lihat Okey ah, Ini soalan SPM Tentang tokoh eh Tak masuk tahun lepas Tahun 2017 ada 8 soalan tentang tokoh 8 soalan Okey Soalan objektif kan? ni Saya cerita objektif Soalan kertas 1. Tahun 2018 10 soalan Tahun 2019 Ada 6 soalan Tahun 2020 Lebih kurang ada 8 soalan Jadi tokoh ni pelajar kena tahu Siapa nama dia Nama siapa Nama nama siapa Apa peranan dia Di mana tajuk Peranan tokoh tu Kena tahu Okey Contoh Muhammad Yunus Abdullah Ini silibus KBSM ada KSSM pun ada Apakah sumbangan beliau kepada orang Melayu Singapura? A. Membina pusat pendidikan Membuka kawasan pertanian Menubuhkan pusat kebudayaan Memperoleh pendapatan khas Ini antara Ini siapa dia Muhammad Yunus? Ini pengasas kesatuan Melayu Singapura KMS Yang ditubuhkan untuk apa? Menggalakkan ahli bergerak aktif dalam pentadbiran Kena memperjuangkan kepentingan orang Melayu dalam politik dan juga pendidikan Mementingkan pelajaran teknik dan juga pengajian tinggi Menggalakkan orang-orang Melayu belajar Dan satu lagi, berjuang untuk mendapatkan pertempatan khas orang-orang Melayu di Singapura eh, Kampung Gelap Ini tokoh dia, eh, Muhammad Yunus Jadi jawapannya, jawapannya D Okey Ini soalan SPM lama eh. Kemudian, Dr. San Yaksen, siapa dua? Siapa dia ni? Di mana? Ha, eh? Ini tokoh pelopor gerakan rakyat di China yang mengemukakan tiga prinsip eh, rakyat Sun Min Chui okay, iaitu nasionalisme Demokrasi Kebajikan sosial Ok Dia pengasas kepada revolusi China Revolusi ni uh, Apa Revolusi ni adalah gerakan secara Secara Segera eh, Lawannya evolusi perubahan perubahan secara perlahan-lahan ini ha, reusi perubahan secara mendadak segera yang berjaya menumbangkan dinasti Manchu dan juga, dan juga mewujudkan pemerintahan republik di China republik China maksudnya pemerintahan China yang tanpa raja republik ni tak ada raja Okey. Dr. Sun Yat-sen kemudian Raja Wajir Rawut ha, Wajirabut ni adalah raja di mana ha, di Thailand yang kepimpinannya telah ditentang oleh apa? Nasionalis Nasionalis pemimpin-pemimpin masyarakat di Thailand Sebab apa? Dia, eh, Raja Wajirawut dianggap sebagai gagal Mementingkan apa? Golongan raja, bangsawan dalam pentadbiran Okey, mementingkan orang luar Jadi dia telah apa? Peranan Raja Wajirawut ni telah di, dikurangkan Okey, ada, ada tokoh Pebu Songram eh? Pebu Songram dan juga naik pilih Panom Yong. Ha, okay, ha, ni toko-toko revolusi di Siam, di Thailand pada masa tu. Yang menjadikan uh, kedudukan raja di Thailand daripada raja berkuasa mutlak menjadi raja berperlembagaan. Okay. Ha, kemudian kita lihat ni. Okay. Raja Kamarul Zaman, Datuk Hamzah Abdullah, Haji Muhammad Sharif Osman, Datuk Nik Ahmad Kamil Mahmud. Ha, siapa ni? tempoh ini kena tahu. Okey, penzamanan ni, kelompok ni bila? Kelompok tokoh ni muncul bila? peristiwa apa? Ah, kena ingat juga. Okey, ah, kalau kita lihat yang atas ni, yang Melayu ni adalah ah, ini adalah ah, jawatan kuasa yang apa? Yang uh, berkaitan dengan jawatan, jawatan kuasa yang berkaitan dengan pengumbalan uh, persekutuan tanah Melayu 48. Okey, ini tokoh-tokoh dia. Manakala yang bawah ni, Frank Swettenham, Roland Bradel, Cecil, Cecil Smith Smith dan juga Richard Winston apa, ataupun R O Winston. Ini adalah tokoh-tokoh. Tokoh-tokoh apa? Ha, tokoh-tokoh yang tak setuju dengan pelaksanaan Melayu Union. Ini lama berhemat di tanah Melayu, ada yang fasih berbahasa Melayu. Eh, ini tokoh-tokoh dia. Okey. Itu yang ketiga Yang pertama kronologi Yang kedua istilah Ketiga tokoh Yang keempat peristiwa sejarah bila belajar sejarah Mestilah banyak peristiwa sejarah yang Pelajar perlu kuasai Okey Ini contoh eh Penubuhan parti rakyat di Thailand oleh Nai Pridi Panom Yong dan juga Pimbu Songkram Ini saya dah sebut tadi Kait dengan Raja Wajirabut kan Melancarkan revolusi Thai 1932 Okey, tadi revolusi China 1911 Beberapa tahun kemudian 1932 di Thailand Menamatkan pemerintahan Raja berkuasa mutlak dan memperkenalkan raja berperlembagaan iaitu raja kena ikut perlembagaan. Ok ni key word dia. Kemudian yang kelima, mengenal pasti pertumbuhan institusi kerajaan, agensi kerajaan, parti politik, kesatuan Melayu, organisasi, organisasi serantau, organisasi antarabangsa. Aduh, banyak. Okey, bila banyak ni pelajar pun risau. lama mak banyaknya. Nah, sebenarnya pelajar jangan risau. Saya sebut tadi kan, tokoh banyak. Betul? Istilah banyak Pertubuhan pun banyak ha, Lepas ni ada benda, benda banyak Semua banyak kan Ini pelajar risau Alamak tension ha, Tapi pelajar ni risau Walaupun saya sebut Ada 8 benda yang banyak tadi Tetapi semua Apa Dia masing-masing tu Dia redundant Maknanya berkait Secara langsung Dan tak langsung Contoh bila awak belajar Tentang pertubuhan ni Tengok eh Apa yang awak kena faham Tentang pertubuhan Latang belakang pertubuhan Betul sebab pertubuhan, tokoh yang terlibat, matlamat pertubuhan, sumbangan dan impak kepada sejarah negara. Maknanya apabila awak belajar tentang pertubuhan, awak pun belajar tentang tokoh. Tadi saya, saya dah jelaskan, tokoh kena ingat. Betul? Maknanya bila awak belajar tentang tokoh, awak kena ingat apa pertubuhan tokoh tu. Apa sumbangan tokoh tu? Jadi dia saling melengkapi. Jadi walaupun banyak tetapi sebenarnya dia saling berkaitan. Jadi tu pelajar jangan risau. Jangan takut. Eh, tak kita empat belajar-belajar tiga je nasionalisme sebelum perang dunia kemudian perjuangan nak merdeka kemerdekaan tu je tiga walaupun banyak kan ha, sebenarnya nak bagi nak bagi pelajar jangan rasa risau takut okey rasa lapang sikit sedia sikit nak biasa okey kita tengok kita tengok ah tengok baik right? kita lihat dulu apakah pertubuhan-pertubuhan yang ada yang pertama pusat tenaga rakyat ataupun putera ha, Ini ni apa peranan dia ini dipimpin oleh Burhanuddin Al-Helmi Berkerjasama bergabung dengan AMCJA Apa impaknya? Ada merintis kerjasama politik antara kaum yang pertama Melayu Cina bergabung satu Dalam satu perjuangan Kali pertama Melahirkan manifesto perlembagaan rakyat Sebagai alternatif pembinaan negara bangsa yang merdeka Apa maksud perlembagaan rakyat? Ha, tengok itu istilah tadi Okey mencadangkan pemerintahan sendiri, pembentukan Dewan Perundangan dan penerimaan satu keluarga negara, kewarga negaraan. Ini mencadangkan rakyat negara ni nama dia Melayu. Tak kira Cina ke India ke Melayu. Ini cadangan putera. ya. Seperti Indonesia sekarang lah. Kan kalau di Indonesia, bangsa Indonesia. Tak ada bangsa Melayu ke Cina ke India. Bangsa Indonesia. Ha, cadangan putera ni macam tu lah. Tapi tak, tak diterima eh. Okey, kemudian Malayan Chinese Association ha, Ini Ni apa dia? Bila ditubuhkan? Ini parti Cina yang ditubuhkan Februari 49 Kalau awak lihat zaman darurat Ini nak mengekang ancaman komunis Menggalakkan orang Cina supaya Ada platform lain Ada pertubuhan lain yang Yang mereka boleh sandarkan selain benda PKM ha, Ini untuk mengatasi masalah uh, Komunis dalam Melayu Okey, yang kelima Sekarang kita lihat yang keenam Aspek-aspek yang perlu dikuasai Yang keenam ni ialah Perjanjian atau dasar Ini pun sama Tentang 4, 5 banyak Tentang 5 banyak Okay Kena tahu Tahun perjanjian itu di tangan ni Bila Frame time dia ha, Ni kronologi lah Kemudian sebab di tanda tangan ni Apa sebab Kemudian siapa Siapa pihak yang menandatangani perjanjian tersebut ha, Bila sebut siapa ni Tokoh tadi Betul Maknanya dia Saling berkaitan Kemudian apa syarat dia? Apa isi perjanjian tersebut? Apa kesan dia ha, ni? Bajar sekali. Apa syarat? Apa kesan? Okey? Sebab dan kesan tu biar awak bila awak belajar, sebab dengan kesan tu biar baca sekali. Apa sebab dia? Apa kesan dia? Ha, supaya awak boleh relate dengan dia. Ini cara eh belajar. Okey. Contoh ha, ni perjanjian Versailles. Ha, ni eh Perang Dunia Pertama. Ha, 28 Jun 1911 antara pakatan bertiga dengan Jerman. Ini bertanggungjawab eh, terhadap eh Jerman kena bertanggungjawab terhadap kemusnahan akibat perang Membayar pampasan kepada pakatan bertiga Dia kalah Kan Dia kena mengehadkan saiz angkatan tenteranya Dan menyerahkan wilayah dan tanah jajahan kepada pakatan bertiga, Yang kalah ni kena pulangkan balik Okay, okay. Ha, tu. Tapi perjanjian ini tak berjaya kan Jerman engkar Dia membesarkan, ha, memperbesar Angkatan tentera dia menyebabkan apa? Menyebabkan akhirnya berlaku perang dunia kedua tu. Kesannya. Eh? Okey. Kemudian perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 57. Ah ha, ni wajib kena tahu. Kalau tak nak apa bukan belajar ni untuk periksa je untuk mengetahui sejarah negara juga. Okey. Apa isi kandungan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu? Ah ha, ni ditandatangani pada 5 Ogos 1957 sebelum merdeka. Okey. Intipatinya raja berpelbagaian Raja berperlembagaan Maksudnya bukan raja berkuasa mutlak Lagi Demokrasi berparlimen Kewarganegaraan macam mana Kan Ada kewarganegaraan undang-undang Kut -undang. Okey Ada permohonan kan Okey kemudian kedudukan istimewa orang Melayu Kepentingan sah kaum lain Kena baca sekali Orang Melayu ada keistimewaan Penduduk yang berbangsa lain Ada kepentingannya sah Kemudian kedudukan agama Islam sebagai agama rasmi. Dan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa persekutuan. Agama Islam sebagai agama persekutuan. Eh, dalam perlembagaan tulis begitu. Bukan rasmi. Persekutuan. Okey. Yang ketujuh. Kena tahu nilai ataupun unsur-unsur petotisma. Nilai muni atau unsur petotisma. Iktibar. Ini senanglah. Yang ini biasanya soalan KBKK. Okey. Jadi ada tujuh. Yang pertama tadi apa? Kronologi istilah tokoh peristiwa pertubuhan perjanjian dan unsur patriotisma eh tujuh okey yang kelapan ni aspek yang perlu dikuasai juga ialah memahami kehendak kata tugas okey ni saya jelaskan eh mungkin dah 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 panjang dah tahu Kalau dah tahu ini sebagai pemantapan pemahaman awak kalau membandingkan dia mesti apa Cerita yang sama dan yang beza Banding kan Apa yang sama, apa yang beza Kalau membezakan, cari yang beza Yang tak sama je okay? Kalau banding, cari yang sama dan yang beza Kalau bagaimanakah Dia nak apa, nak cara Bagaimana awak pergi sekolah Cara lah, naik bas, naik kereta Dan satu lagi, bagaimana keadaan dia kan? Bagaimana tu menunjukkan, menunjukkan keadaan dia Bagaimana keadaan nenek awak Kena yang kena covid tu Maknanya ceritakan apa Bukan cara keadaan dia Okey. Kemudian buktikan. Buktikan ni menyatakan kebenaran dengan mengemukakan dalil contoh yang betul. Apakah bukti Malaysia sebuah negara Islam? Ha citalah apa buktinya. Bincangkan ni mengemukakan pandangan daripada pelbagai aspek secara analisis buat detail menyeluruh. Okey, ha, bincang ni saya ingat dalam peperiksaan SPM jarang di di digunakan. Kan tugas digunakan dalam soalan SPM. Nyatakan senaraikan, ini senanglah nyatakan Senaraikan aja. Okey, nilaikan sejauh manakah membuat pertimbangan dari segi kebaikan, keburukan ter secara terperinci dengan bukti. Ha, ini kalau soalan nilaikan tu buat penilaian. Sejauh manakah buat penilaian juga. Dan kemudian seelok-eloknya, bukan seelok, seboleh-bolehnya pelajar buat rumusan. Lepas awak jawab adakah uh, sistem ahli berjaya melatih penduduk tempatan bersedia untuk mereka. Kena nyatakan berjaya tak apa kebaikan dia kejayaan dia, apa kekurangan dia, kemudian buat simpulan. Eh, penutup tu simpulkan adakah berjaya, berkena pendirian calon. Kemudian rumuskan, membuat penyataan berdasarkan pemerhatian lengkap. Rumus ni awak buat, -buat rumusan. Hubung kaitkan, ha, ni pun pernah ditanya, ha, tapi jarang, membuat perkaitan dengan sesuatu peristiwa. Mana hubung kaitkan, peristiwa tu dengan ha, kesan dia. Kemudian ramalkan, ha, nah, ni menjangkakan ya, eh, sesuai dengan kemahiran kemahiran pemikiran sejarah kan membuat imajinasi meramalkan ramalkan masa depan dunia jika covid ini berterusan tu ya, eh, meramalkan jelaskan huraikan terangkan Ani ah, ini banyak soalan begini perlu ada beberapa huraian dan contoh yang relevan Kan ada contoh huraikan terangkan nyatakan pun sama juga saya ha, ah, ceritakan okey secara apa secara uh, ada huraian dia dia okay, mesti menerangkan secara kronologi ani ha, uh, galurkan eh galurkan ni kena, kronologi okey nyatakan proses ha. nyatakan proses tu kena kena ada lah. huraikan proses terangkan proses nyatakan proses maknanya tu bila sebut proses secara kronologi nyatakan macam mana proses pilihan raya dijalankan pilihan raya umum 1954 dijalankan kena cerita proses dia okey Okey ni yang ke-8 tadi. Okey, habis. Ah, ha, tu 8, 8 apa? 8 perkara yang pelajar perlu kuasai. Ingat tak apa dia 8 tadi? Kena faham istilah, kena faham kronologi, kena faham tokoh, kena faham peristiwa, kena faham apa nilai, kata tugas, eh pertubuhan. Okey, tu ya eh. Sekarang kita nak lihat apakah strategi belajar. Ini saya contoh, bagi contoh sikit eh. Ha, apa strategi Bila tengok ada 8 aspek tadi kan Banyak kan Apa strategi yang bagus Untuk Mendepani soalan perbezaan Yang pertama Bila baca buku teks Kena manfaatkan betul-betul Tengok peta Tengok rajah Gariskan betul-betul Dan -betul. tadi saya dah sebut Bila ada tokoh Jadi bila tengok tokoh tu ha, Tengok Oh ni tokoh Kan Bila baca Perjanjian Oh ni perjanjian Cikgu ni kata Perjanjian kena ingat apa dia Apa kesan dia ha, Jadi awak highlightkan betul-betul buku teks Buku yang bagus ialah buku teks ha, Buku kerja yang eh Buku buku kerja tu buku kedua lah Kalau boleh ada buku teks Gunakan buku teks tu Belilah buku teks Manfaatkan betul-betul Okey Kemudian menjawab soalan-soalan latihan Terutama soalan satu, kertas satu tu Awak tak boleh baca Tengok eh Tengok Tengok baca hafal macam tu Kena baca apa Kena jawab soalan Pelbagai soalan Banyak soalan Uh, jumpa satu soalan jumpa soalan tu satu, satu soalan kan awak dapat uh, tiga buku katakan buat latihan satu soalan itu ada berulang-ulang tiga kali dua, tiga, -tiga, tiga, buku ada insyaallah uh, aspek tu awak kuasai yang tu jadi kena banyak baca soalan sebab soalan ni dia dekat dengan bentuk peperiksaan per kena biasakan begitu okey uh, macam awak main bola lah kan nak sepak nak sepak penalti awak tak boleh latih kemahiran sepak penanti je kena ada penyagul ada tiang gol, ada bola sepak, sepak banyak kali barulah mahir. Betul eh? Macam gitu memanah. Tak boleh tak boleh belajar tentang memanah kena tem, tak, panah betul-betul, jarak dia betul apa semua barulah dapat. Okey, kena fokus. Kemudian soalan kertas 2 Soalan respon terhad dan respon terbuka Kena banyak juga jawab latihan Dan soalan KBKK kebat Dan kemudian buatlah nota ringkas Secara grafik ha, Ini pandangan eh, satu contoh eh bila buat nota bila buat secara grafik bila menghafal dengan macam-macam kaedah boleh menghafal macam mana nak ingat ha, contoh eh saya bagi satu kaedah untuk mengingat apa kedaulatan apa maksud apa maksud kedaulatan kan bab 1 dengan tak 5 kedaulatan apa maksud dia ha, satu caranya saya bagi gunakan tangan grafik tangan gerak ke tangan Okey, bila sebut daulat dia dah ketetinggian Ha, ketetinggian buat tinggi ketetinggian Tinggi. Eh, daulat tu maknanya ada kuasa tertinggi, kuasa tertinggi. Okey, ada kuasa apa? Kuasa mentak mem, apa? Ada uh, yang apa kedaulatan ni ada hak, hak ni hak. Lagi bebas, bebas. Ada hak, ada hak bebas untuk mentakbir. Ha, eh. Bebas Ada hak untuk mentadbir Dan mentadbir dan memerintah sendiri Nampak? Ha, jadi dengan gaya itu pun awak boleh apa? Boleh ingat Oh, bebas Ada hak Mentadbir Memerintah ha, Kan? Kuasa yang tertinggi ha, Jadi dengan gaya itu pun awak boleh apa? Tangan ni boleh boleh awak mengingat fakta Eh, Okey Kemudian contoh nak ingat apa lagi uh, senarai persekutuan dan juga senarai negeri kan dalam sistem persekutuan kan pemerintahan negara ok awak bayangkan apa dari rumah awak pergi sekolah awak sekolah jumpa apa jumpa surau masjid itu agama Islam agama Islam kuasa negeri jumpa-jumpa sekolah sekolah ni pendidik, pendidikan betul pendidikan ni kajian pusatnya sebab semua sekolah sama syllabus ni semua negeri menggunakan yang sama buku yang sama sistem yang sama Periksaannya sama kan Pusatnya Kemudian jalan lagi Jumpa hospital Hospital tu kesihatan oh, Kesihatan ini Kerajaan kesetuannya Kemudian jumpa pula Balai polis Balai polis jaga keselamatan Keselamatan ni bawah siapa Kerajaan pusatnya ha, Kemudian Nampak pula Depan rumah awak ada pokok-pokok Pokok-pokok Ada sam tong sampah Siapa kutip Kerajaan negeri punya Kerajaan tempatan Kerajaan negeri Jadi awak bayangkan begitu Tengok situ, Itu pun satu cara untuk apa untuk mengingat fakta-fakta. Okey, aku dah jalan lagi. Nampak apa? Nampak kem tentera. Kem tenteranya berpertahanan. Eh, pertahanan pun kerajaan kerajaan persatuan. Jalan lagi nampak hutan. Hutan ni kuasa siapa? Ah macam tu. Jadi, awak bayangkan begitu. Eh, bayangkan begitu. Maknanya awak kena kaitkan dengan dengan pengalaman hidup awak. Okey? Okey. Itu satu caralah. Itu Uh, uh nak mengingat fakta-fakta eh, Selain daripada buat nota Bentuk grafik okay? yang sebagainya itu pun boleh sebenarnya bila buat nota tadi seperti yang saya sebut kan buat gambar masjid pelan ya? pelan rumah buat gambar masjid buat gambar tu pun satu cara juga dalam bentuk grafi Okey, habis yang itu eh dan seterusnya bagaimana nak menjawab soalan KBKK dan juga KBAT ini yang biasa dengan saya biasa dengar ni ya? saya gunakan kaedah PESTA Okey, P-E-S-T-A P itu politik E ekonomi E sosial T tempat E agama Ok Ingat pesta Dia tak boleh ingat pesta je Kena gunakan modul ini Pesta ni dalam bentuk jenis Kalau politik ni dia Kerajaan, pemimpin, undang-undang, pembangunan, pentadbiran, pemerintahan, hubungan diplomatik, imej negara Ok eh Raja eh Soalan KBKK Soalan KBAT ni biasanya dia ada dalam soalan kertas 2 Soalan bahagian ceraian C Soalan 1 C Maka dia, kalau soalan 1 uh, Bahagian A, dia 4 atau 3 markah Okey Ok uh, Soalan 2 pun sama Soalan 3 pun sama Kadang-kadang B dan C tu soalan yang apa terbuka Mana-mana jawapan penasabah KBAT ataupun KBKK Soalan A, C pun sama Cerahan C Biasanya markah ada 8 ataupun 6 Jadi jumlah soalan uh, soalan kebat atau KBKK ni Ada 40 Minimum 40 Jadi pelajar kena dapat 40-40 tu. 40 Okay, saya dah gunakan kaedah ini, pesta ni untuk menjawab soalan 2018 semua. 11 soalan 2018 saya gunakan Boleh. Soalan 2019 pun boleh. Soalan 2020 pun boleh. Gunakan kaedah ni, pesta ni. Okey, yakinlah dan saya jelaskan juga untuk menjawab soalan bagian C ni bukan bukan mudah-mudah gunakan apa. Kena tahu cerita sejarah yang betul. Memang ada ada cik cikgu bagi bagi awak kan macam-macam kaedah teknik itu teknik panda teknik kempunan semua macam-macam ada boleh guna. Okey boleh guna tapi pelajar kena fahami apa fakta sejarah itu juga. Tak boleh tak tahu fakta nak jawab soalan kebat memang tak boleh. Sebab soalan SPM a uh, mutahid ini dia mesti tahu cerita baru boleh jawab. Tak boleh main agak-agaknya. Okey. Jadi bahan ini Pesta ni pelajar kena apa? Pelajar kena tengok Sentiasa pegang Buat kad sebagainya Pelajar tengok Catatkan Buat kad Menggunakan sentiasa Ini untuk dapat idea Nak jawab soalan KBKK atau KBAT Okey Macam mana nak guna? Okey saya tunjuk Okey politik yang ni Kemudian ekonomi ni dia Kestabilan ekonomi Pendapatan Hasil sumber bumi Kerjasama ekonomi Pekerjaan Perdagangan dan cukai ke okay, sosial, pendidikan, ilmu pengetahuan, kemahiran, perpaduan, keamanan, kesejahteraan, taraf hidup, bahasa Melayu, kemudian hak ah, rakyat. Kemudian tempat, strategik, banyak kemudahan, infrastruktur dan kemudian agama, hidup beragama, semua nilai murni. Jadi PESTA tadi ya, P politik, E ekonomi, S e, sosial, T tempat, E, agama. Okey? Ha, jadi PESTA. Ha, jadi pelajar kena ingat yang tu. Okey ini nah, contoh nak guna. Kalau kita lihat pesta tadi kan. Okey. Mengapakah peluasan kuasa tidak berlaku pada masa ini? Kemukakan pendapat anda. Okey, P tadi E S T A. Saya nak guna yang S sosial tadi. Okey, sosial tadi keamanan. Kita ambil keamanan tadi kan. Ha ni, saya tunjuk balik. Ha ni. Ha kena ada saya, saya macam saya saya uh, biasa gunakan pelajar gunakan uh, secara rujuk bahan ini. Jadi sosial keamanan tu Nampak yang tu Dua, tiga, yang keempat Keamanan Ok Ok, keamanan Tengok so, Aspek S eh Ok, ni dia Pesta Sosial Keamanan Ok, macam nak jawab Ni dia Mengapa perlaksanaan kuasa Tak berlaku pada masa ini Ambil keamanan Sebagai kata kunci jawapan Kerana apa Kerana dunia sudah Tidak aman Kebanyakan negara di dunia dalam keadaan aman, tiada persiketaan, kuasa besar pun tiada sebab lagi nak masuk campur. Dan satu lagi, ia menyalahi peraturan antarabangsa. Sebuah negara berdaulat tak boleh diganggu gugat. Contohnya tindakan Israel ke atas Palestin, walaupun ia eh, dikecam oleh dunia, walaupun dia ah, tindakan itu secara sentiasa buat, tapi dunia sentiasa mengecam dia. Okey, menyebabkan tindakan itu tidak disenangi oleh masyarakat dunia. Okey. Kemudian kita lihat contoh lagi eh. Okey, kemudian kemunculan tokoh kaum muda yang digelar sebagai gerakan Islam telah meningkatkan kesedaran nasionalisme dalam kalangan rakyat pada awal abad ke-20. Nyatakan dua tokoh gerakan tersebut. Ha, ini ni dua markah. Kalau soalan macam ni nak dua, boleh tak buat tiga? Ha, boleh. Tapi pastikan dua jawapan yang pelajar bagi itu yang pelajar rasa itu dah jawapan yang betul. Contoh kan, saya Syekh Muhammad Taizuluddin, Syekh Syekh Al-Hadi. Okey, nak buat lagi boleh Haji Abbas. Okey, kemudian apakah perjuangan gerakan tersebut? Tiga markah. Perjuangan tersebut ialah menyedarkan masyarakat tentang kepentingan pendidikan, menyatukan rumpun Melayu dan memajukan Islam melalui pentaksiran baru. Ha, ni, soalan ni apakah ha, dia, dia isi jawapan, isi isi saja. Okey. dia tak ada huraian. Okey, kalau jelaskan, terangkan tu kena ada huraian. Rajah berikut menunjukkan ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. Okey, ha, ni raja ada, raja X, Y. Okey, apakah X, apakah Y? Okey, kalau macam ni dia terbalik pun tak apa. Eh, Y, X tu undang-undang. Y, wilayah pengaruh. Ini tak boleh buat banyak jawapan. Contoh, X tu wilayah atau undang-undang. Y, apa? Ha, buat dua jawapan, tak boleh. Sebab itu ada tekaan. Macam ni salah. Dia mesti satu jawapan saja. eh. Okey. ni contoh soalan esei. Huraikan faktor-faktor penubuhan persekutuan tanah Melayu pada 1 Februari 1948. Apa faktornya? Okey, terus jelaskan apa faktornya. Nah, jangan buat pendahuluan macam ni. Penubuhan persekutuan tanah Melayu pada 1 Februari 1948 merupakan detik bersejarah kepada negara. Ia menjadi asas kepada kewujudan negara Malaysia yang berdaulat. Nah, kan? Terus jawab apa faktor dia? faktornya. Faktornya, okey tengok lah ni. Penentangan orang Melayu terhadap Melayu Union Orang Melayu membantah Melayu Union kerana memberi kesan buruk Sebab eh, kepada raja-raja Melayu dan orang Melayu Penentangan ditunjukkan ketika ahli Parlimen British Iaitu ahli Gammons dan Liz William melawat tanah Melayu Tanah Melayu dikatakan akan huru hara Jika British melaksanakan Melayu Union ah, ha, ni. Maknanya faktor-faktor penentangan dia okay, Satu isi penentangan orang Melayu kemudian dihuraikan Okey, anu ha, macam ni. Jelas eh? Okey. Ha ni satu isi, kemudian satu isi lagi uraian dia. Ha, dan kemudian uraian. Okey. Cantu contoh, contoh lagi soalan. Perang dunia ke kedua yang berlaku pada 1939 hingga 1945 melibatkan negara-negara di Eropah dan Asia Pasifik. Apakah faktor meletusnya perang tersebut di Eropah? Kenapa berlaku? Ha, ini pun soalan fakta. Kena nyatakan. Ha, ada fakta. Buat buat rangka dulu kat luar sebelum tulis buat rangka satu kegagalan Liga Bangsa-Bangsa apa huraian dia okey apa Liga Bangsa-Bangsa ni berperanan wujudkan kerjasama antarabangsa tapi gagal menguatkuasakan perjanjian pencetakan senjata gagal menangani krisis pencerobohan perang dunia pertama itak contohnya Itali menyerang Habsyah di Afrika menyebabkan dunia terdedah kepada konflik yang berterusan okey jadi apakah faktor melet meletusnya perang dunia ado cerita dia Okey Ini nah, contoh soalan ni eh? Jelaskan maksud kemerdekaan Tadi saya sebut dah Maknanya bagi maksud je Okey kalau empat markah Boleh bagi enam Boleh tujuh Biasanya kalau uh, Maksud ni Dia markah maksimum dia empat Dia boleh empat Boleh dua Boleh satu Satu biasa soalan apa Soalan objektif ada maksud Ataupun soalan Respon terhad Dua ha, satu markah Atau dua markah Jadi untuk maksud Pelajar sedia Apa saja istilah dalam sejarah Pelajar sedia empat kalau dalam kutip ada satu je tak payahlah kan maksudnya itu itu apa susahlah kalau so jawapannya ada satu je nak buat empat markah kan memang tak logik okey tapi kalau yang banyak maksud macam nasionalisme kemerdekaan ah, carilah persekutuan kedaulatan carilah empat empat isi Okay. B. Terangkan peristiwa pemasyuran kemerdekaan negara kita pada 31 Ogos 1957 Terangkan peristiwa Ini kena buat kronologi atau peristiwa Lepas apa lepas ni... Boleh tak buat uh, Tak kronologi Cuba buat kronologi Tapi kalau tak boleh Buat sajalah lah Cerita bak. Kan Gunakan bahasa Melayu pak Cerita macam mana eh? Ok C Pada pandangan anda Apakah cabaran Untuk mengekalkan Kemerdekaan negara Dan kemukakan cara Untuk menanganinya Saya ambil contoh Yang soalan ini Kalau soalan macam ni Dia ada dua tugasan Satu cabaran Yang kedua Cara menangani Macam mana nak buat elok pelajar kalau macam ni, pelajar buat cabaran dulu senaraikan cabaran, cabarannya apa kemudian, dah cerita cabaran baru dah ceritakan cara menangani biasanya kalau soalan macam ni, 4 markah cabaran 4 markah cara menangani jangan buat uh, cabaran, cara menangani cabaran boleh juga, tapi dia susah sikit Okey takut nanti awak buat cabaran betul cara menangani tak betul, tak relevan ataupun terbalik Uh, cabaran salah cara menangani betul jadi macam tak kena kan jadi buat cabaran dulu uh, buatlah dalam bentuk pemerenganan ok uh, kalau soalan macam ni kan apa cabaran tu boleh buat satu perenggan cabaran satu cabaran satu pergi perenggan cara menangani ok nak buat dua perenggan dua perenggan cabaran dua perenggan menang pun boleh juga ikutlah mana yang sesuai pelajar buat jangan cuma elakkan jawab satu perenggan panjang macam tu ok nak bagus biar ada perenggan eh buat tiga perenggan pun tak apa? Tiga kalau 8 markah, tiga perenggan cabaran, tiga perenggan apa? Tiga perenggan eh, cara menangani. Dan setiap perenggan tu biarlah ada isi, ada faktor, ada huraian dia, ada contoh dia. Kalau tak ada pun faktor, huraian, huraian lanjutan macam tu. Okey? Ni eh. Ha. Ah. Okey, ah, habis. Sebelum saya tutup, ah, eh. Ingat ni, pelajar cemerlang dia fokus kepada kerja penting walaupun benda tu tak seronok. Manakala pelajar yang gagal ialah pelajar yang fokus kepada benda yang menyeronokkan. Nah, walaupun benda itu tak penting pun. Dan kereta kegagalan berjalan di atas jalan kemalasan. Okey, dengan kata-kata itu sekian saja saya ucap terima kasih. Mahatkan video ini. Boleh lihat berdua kali. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.